Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Nur Syahda binti Hamzan. Bersama-sama dengan saya untuk kajian tindakan kali ini adalah rakan seunit saya Cikgu Siti Nur no Aisyah binti Abdul Rahman. Kami berdua adalah daripada unit kimia Kolej Dikata 6 Desa di Mahkota Kuala Lumpur. Saya mulakan dengan tajuk kajian tindakan kami. Tajuk kajian tindakan kami, Kami Smiley Board membantu pelajar untuk kenal pasti kata kunci yang tepat bagi menerangkan ciri-ciri fizikal -ciri elemen dalam jadual berkala unsur semester 2. Perkataan kemi smiley adalah gabungan di antara perkataan chemistry, mata pelajaran kami sendiri dan smiley adalah kerana bot yang kami bina ini menggunakan magnet yang ada gambar smiley face di situ. Jadi untuk come out dengan satu term yang kedengarannya catchy, kami gabung gabungkan kami smiley. Seterusnya adalah refleksi amalan PDPC yang lalu. Untuk refleksi amalan PDPC yang lalu, kami dapati pelajar kami keliru dengan kata kunci yang tepat dan tidak dapat untuk kenal pasti kata kunci yang diperlukan untuk menjawab soalan dengan tepat iaitu kami fokuskan kepada soalan berformatkan esei Untuk tinjauan awal pula dalam kajian tindakan ini kami menjalankan tinjauan awal melalui dua cara yang pertama adalah jawapan pelajar untuk soalan ujian selaras semester 2 dan yang kedua adalah jawapan-jawapan yang pelajar berikan dalam latihan topikal yang diberikan setelah tamat ataupun habis satu-satu topik. Ini adalah contoh soalan ujian selaras semester 2 yang diberikan kepada pelajar untuk pengetahuan semua. Kimia STPM terbahagi kepada tiga bahagian iaitu bahagian struktur, bahagian objektif dan esei. Untuk kajian tindakan kali ini, kami hanya fokuskan kepada esei sahaja. Jadi ini adalah soalan esei, soalan nombor 19 A2. Comment and explain on the trend of the solubility of the group 2 sulfate as given in the table above. Ciri-ciri yang berkaitan yang ditanya dalam soalan ini adalah berkaitan dengan solubility dan elemen yang ada dalam soalan ini adalah group 2 sulfate. Jadi keyword yang perlu ada untuk pelajar jawab adalah enthalpy change of solution, enthalpy change of hydration dan lattice energy. Jadi pelajar perlu ada ketiga-tiga kata kunci ini. Saya berkongsikan contoh jawapan pelajar yang menggunakan kata kunci yang tidak tepat. Belajar ini, jawapannya, enthalpy change solution increases when going down the group. This is because when going down the group, the molecular size increase. There are a big difference between barium sulfate and magnesium sulfate because barium sulfate is a strong covalent bond between the molecule compared to magnesium sulfate. Hence, barium sulfate is more soluble. Jadi, kita nampak Kata kunci yang pelajar gunakan satunya molecular size di mana pelajar menggunakan kata kunci yang terlalu general. Molecular size melibatkan siapa? Cationic ataupun anionic yang boleh berikan kepada efek kepada solubility molekul itu sendiri. So pelajar tidak terlalu spesifik di sini. Disebabkan itu pelajar tidak mendapat markah. Dan yang kedua kata kunci yang tidak langsung berkaitan dengan solubility adalah covalent bond. Jadi pelajar tidak mendapat markah untuk soalan ini. Seterusnya saya kongsikan jawapan pelajar yang menggunakan kata kunci yang tepat. Kita tengok when going down the group 2, the cat ionic radius decreases. Pelajar ini menggunakan size juga tetapi size yang lebih spesifik, yang lebih fokus, yang lebih direct efek kepada solubility tadi. So, cat ionic radius decreases. Dan kemudian pelajar teruskan lagi dengan kata kunci seterusnya, lattice energy dan hydration energy. Kedua-dua ini pelajar explain lagi apakah perkaitan di antara hydration dengan solubility. However, hydration energy decreases more significantly compared to lattice energy. Enthalpy change of solution is a given by, dan pelajar berikan perkaitan di antara enthalpy change solution, lattice energy dengan hydration energy. Sekali lagi pelajar mendapat markah. Dan seterusnya, pelajar concludekan kepada this cause the enthalpy change of solution to be more endothermic. Kalau kita lihat di sini pelajar ini hanya mendapat 5 markah sahaja daripada markah yang yang diperuntukkan adalah 6. So pelajar hilang markah pada uh, sentence yang terakhir di mana hence the solubility of compound going down group 2 decreases. Sepatutnya pelajar tulis the solubility of compound going down group 2 sulfate decreases. Jadi so, disebabkan tertinggalnya perkataan sulfate di situ pelajar hanya mendapat markah untuk explanation solubility. Untuk dapatan kajian, kami kami menjadikan satu kelas iaitu 6 atas sains 6 sebagai sampel dalam kajian tindakan kami. Melalui jawapan untuk ujian selaras semester 2, kami dapati 9 daripada 16 orang pelajar dalam kelas 6 atas sains 6 ini tidak dapat untuk kenal pasti kata kunci yang tepat untuk menjawab soalan esay. Daripada 9 orang ini, kami menjalankan satu ujian pra untuk kajian tindakan kami. Dan kami dapati daripada sembilan orang, lapan orang pelajar mencatatkan skor markah yang rendah iaitu dalam range kosong hingga lima markah sahaja. Dan hanya ada satu orang sahaja pelajar yang berjaya mendapat skor markah yang tinggi iaitu dalam range enam hingga sepuluh markah. Independent learner decide what to learn and how to learn. I never teach my pupil. I only provide the condition in which they can learn. Albert Einstein, 1879, 1955. Ini menjadikan inspirasi kepada kami untuk membantu pelajar-pelajar kami mendapatkan kata kunci yang betul apabila mereka menerangkan satu-satu ciri fizikal itu. Dengan menggunakan Chemis Smiley Bot, pelajar boleh decide topik apa yang mereka mahu belajar, bagaimana cara mereka mahu belajar sama ada secara individu atau secara berkumpulan. Chemis Smiley Bot ini memberikan guideline kepada pelajar untuk menjawab dengan cara tertib yang tepat seterusnya adalah objektif kajian fokus kajian dan kumpulan sasaran untuk kajian tindakan kami. Objektif kajian kami kami bahagikan kepada dua. Yang pertama adalah objektif kajian umum. Kami melihat untuk membantu pelajar dalam meningkatkan kemahiran mengenal pasti kata kunci dalam menjawab soalan esei. Untuk objektif kajian khusus pula, kami mensasarkan kepada 100% pelajar untuk dapat mengenal pasti kata kunci untuk menerangkan sesuatu ciri-ciri elemen yang terdapat dalam jadual bekala unsur. Dan yang kedua adalah untuk 100% pelajar dapat menjawab soalan esei dengan kata kunci yang tepat. Fokus kajian tindakan kami ini kami fokuskan kepada kemampuan pelajar untuk kenal pasti kata kunci yang akan digunakan dalam menjawab soalan esei dengan tepat. Dan kami juga fokuskan kepada penggunaan Kami Smiley Board yang mana dapat menerapkan pembelajaran secara kendiri dan berpusatkan pelajar. Sekaligus dapat menyediakan satu suasana pembelajaran yang lebih interaktif. Jadi untuk kumpulan sasaran kami dalam kajian tindakan ini kami hanya mengambil 9 orang daripada pelajar 6 atas sains 6 tadi. Intervensi yang kami jalankan dengan menggunakan Kami Smiley Bot, yang pertamanya kami memberikan taklimat cara-cara penggunaan Kami Smiley Bot ini kepada pelajar-pelajar. Dan untuk satu-satu tugasan, contohnya seperti ini, tugasan ini adalah tugasan secara individu. Hanya dua minit diperuntukkan untuk pelajar menyelesaikan tugasan ini. Masa yang diperuntukkan boleh diubah-ubah mengikut kepada tahap kesukaran tugasan yang diberikan. Seterusnya, pelajar akan menulis markah yang mereka perolehi daripada tugasan yang diselesaikan di scoring board. Untuk tugasan ini, saya hanya menggunakan whiteboard sebagai scoring board saya. Seterusnya, pelajar ataupun kumpulan yang mendapat markah yang tertinggi akan datang ke depan untuk berkongsi Jawapan-jawapan yang diberikan yang betul dan yang salah. Kenapa salah, kenapa betul. Di mana dengan menggunakan Kemi Smiley ini, pelajar diberikan uh, kemampuan untuk identify sendiri uh, jawapan yang betul, jawapan yang salah. Jadi mudah untuk pelajar uh, mengenal pasti kenapa jawapan ini salah dan tidak akan mengulanginya lagi. Untuk refleksi kajian tindakan kami, daripada sembilan orang pelajar tadi, kami menjalankan satu lagi ujian, ujian pasca, dan kami dapati kesembilan sembilan orang pelajar ini berada dalam skor markah yang tinggi, iaitu markah enam hingga sepuluh. Dan untuk refleksi yang kedua, kami dapati penggunaan kemi smiley bot ini adalah sesuai. Untuk digunakan untuk aktiviti secara individu maupun aktiviti secara berkumpulan. Untuk kita lihat pelajar ini berkolaborasi sesama ahlinya. So ini adalah contoh untuk penggunaan smiley MyLibot dalam PDPC yang melibatkan kepada aktiviti berkumpulan. Kita lihat pelajar bersama-sama dalam satu kumpulan untuk menyelesaikan tugasan-tugasan yang diberikan. Itu sahaja daripada saya sekian terima kasih